Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini saya berada di Kota Kinabalu, Sabah. Saya first time datang ke sini guys. Itu seafood yang famous ya. Saya tak sabar nak cuba, jadi kita akan cuba daripada petang ini. Kita akan cuba makan di Rai Nur Azilah seafood. Jadi tunggu guys TV beraku dan adik aku, jadi jumpa lagi ni. Stay tuned okay. Okay, nama makanan ni ialah lato. Okay, dia tak try mak. Guys, di depan saya adalah lobster masak buttermilk guys . Wah, jangan tengok. Penuh dengan buttermilk. Untuk set ni yang berharga RM80 guys. Video time udang harimau masak lemak 8/10. Lala masak halia 9/10. Ikan bakar daun pisang 7/10. Lobster masak pedas dan lobster masak buttermilk 8/10.